Sekurang-kurangnya 13 terbunuh dan lebih 20 lagi cedera dalam dua letupan bom berasingan di luar sebuah stadium beberapa jam selepas perlawanan antara dua pasukan bola sepak terkemuka Turki, kata sumber keselamatan. Presiden Tayyip Erdogan menyifatkan serangan bom di luar stadium Vodafone Arena gelanggang skuad bola sepak Basiksehir sebagai serangan pengganas terhadap polis dan orang awam. Satu daripada letupan berkenaan meledak berhampiran stadium, manakala satu lagi diletupkan seorang pengebom bunuh diri di Taman Maka berhadapan stadium. Setakat ini tiada pihak mengaku bertanggungjawab.